Sabit! Sabit! Ya bos, kenapa bos? Motor ini bila baru mau siap? Sudah setengah jam pakai dekat sini tau. Bos, saya penat bos. Saya belum makan lagi bos. Banyak lagi motor saya kena buat ni. Saya cakap sama you lah. Baik you kerja serius ke? Kalau tak... Wah, panasnya. Saya settle you nanti. Hello. Bos, kita belum cakap habis lagi bos. Boya. Hai sayang. Sayang? Saya belum kenal awak. Tak apa. Tuhan ajar kita menyayangi semua. Okey. Ini orang tak boleh percaya. Betul. Okey, Moi. Nak bikin apa? Nak servis motor boleh ya? Sejak saya punya ex pergi, tak ada orang jaga motor saya lah. Kesian betul. Tak apa. Abang ada. Nak pakai mini hitam apa? Nak tahan lama, nak bagus punya, ajalah. Saya takutlah nanti macam lelaki. Bukan semua lelaki macam tu, Moi. Tapi, mesti ada lelaki yang awak boleh percaya. Macam saya. Yang biasa-biasa. Yang luar biasa. Berkualiti. Mana satu, Yuna? Kalau yang baik ni berapa, eh? Bos, itu 43.5. 30 sahaja. Oh, baiknya new. Tak macam ex saya. Kalau minyak dia, jangan mahal-mahal tau. Saya kurang duit sekarang. Murah je, RM10.7. Bagi you diskaun lah. Total, RM30. Bos, kerja pekerja siapa nak bayar? Sewa kedai, bil api, bil ayam. Otak you function ke? Saya. Sayalah penyelamat awak. Eh, hey, Bos! Siapa mahu diskaun? Saya orang susah, deh. Bayar you bagi diskaun, eh. Barang saya mahal tau. Saya pilih. Macam mana? Bos, you okey ya? Jangan risau, Boy. Abang boleh handle. Tak ada diskaun. Halau dia keluar! Woi! Jangan! Kesian dia. Tak ada yang sayang dia. Woi, ini kedai saya!